Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera okey kita rangkumkan ya mesej pasangan kita di mana uh, peluang adalah sekiranya kita nampak US dollar membuat correction yang lebih dalam eh, saya akan perhatikan kepada dolar ni dollar index sekiranya ini berlaku sekiranya kita nampak pegakan ini dan itu akan memberikan peluang untuk kita mencari dollar shorting itu adalah gold ke atas itu adalah silver ke atas itu adalah GA ke bawah itu adalah NZD US dollar ke atas GN kalau anda masuk NU jangan trade GN trade GA Faham tak? Sebab anda ada dua position NZD Jangan masuk dua-dua Kan kena stop loss Dua-dua kena stop loss Ha? Ini akan memberikan peluang GN untuk ke bawah Okay itu adalah apa yang saya tunggu uh, Untuk dollar pair saya lebih prefer NZD US dollar Buang GN Dan anda tak nak masuk GU long. Tak nak dah. Sebabnya GA ke bawah. Jadi masuk NU. Faham? Anda akan cari. Anda tahu. Silver dah gerak. Cari gold. Ha. Jadi anda tak trade. Um, apa dia? Uh, apa benda ni? Silver. Anda tak trade silver. Faham? Jadi apa yang anda akan uh, cuba adalah. Untuk nak trade. Uh, nu, GA dan Gold. faham? macam mana anda eliminate daripada anda punya anda punya buang daripada anda punya watchlist. Boleh dan juga Bitcoin. Bitcoin tengok structure dia. Bitcoin lebih technical. Kalau ini terus turun ke bawah. Okay. Kalau ini terus turun ke bawah. Ini akan buat. 1, 2, 1, 2. Boleh? Jadi itu bermaksud untuk. Gold akan buat sikit. G, A, G, N pun buat sikit dia. Correction sikit je, lepas tu dia, dia pergi pecut uh, Apa, 38.2 je uh, Apa, block off, block off setup Maksudnya fibo dia tak sampai, lima, uh, tak melangkaui 50% Okay Kalau tak ada soalan, then kita masuk ke topik kita iaitu Kolasi ya, eh? struktur harga, pendahulu, setara dan juga mundur okay. Jadi saya dah tunjukkan kepada anda Dua benda ni Iaitu siri impasif dan siri korektif Itu yang kita buat last week dan itu juga yang kita buat pada minggu ini Untuk uh, uh, struktur korektif eh? Dan di bawah struktur impasif Kita ada tiga dan kita gunakan tiga ni iaitu untuk impulsif. Eh. Ini adalah untuk impulsif. Uh, kita akan berkirah sekejap lagi untuk maghrib J. Di bawah struktur impulsif terdapat tiga jenis iaitu impulsif biasa kita ada diagonal dan kita ada motif kita amat particular kepada motif. Impulsif biasa, ketiga-tiga ni syarat dia adalah ketiga-tiga ni dia tak boleh langgar syarat yang berikut. Kesemua tiga ni. Wave 2 tak boleh bawah daripada wave 1. Itu tak boleh langgar. Wave 3 tak boleh paling pendek. Tak boleh. Okay. itu dua syarat asas lah, tak boleh langgar. untuk impulsif biasa dan juga motif wave 4 tak boleh bersilang dengan wave 1 maksudnya untuk impulsif biasa dan motif 1, 2, 3, 4, 5 ini tak boleh bertindih Okay. Dan kalau dia adalah motif, wave 3 kena cecah 1618. Dan wave 4 tak boleh retrace 50% wave 3. Dan wajib berakhir dengan divergence sekiranya dia adalah motif. Impasif biasa dan diagonal boleh tak ada divergence. Ya, yeah. tapi kita akan analisa dia untuk impasif biasa sebab kita tak tahu. Dia mungkin extend sebagai motif. Jadi kita akan sentiasa melihat penggunaan divergent. Okey. Kenapa saya ceritakan benda ni? Sebab di sini dah ada kalau anda melihat kepada series structure anda cuma tengok benda pertama adalah apa jenis dia. Sekiranya ia adalah impasif sama ada diagonal, impaksi biasa ataupun motif, dalam kumpulan dia akan ada juga perbezaan. Contohnya seperti Euro AUD dan GA tadi. Nampak? Euro AUD dan GA. Di antara dua ni mana yang leading? Jadi anda tahu apa nak trade. Faham tak? Ini adalah Euro AUD yang ada persilangan ah ha, ni ki, ni mod ini adalah structure impulse tapi impulse dia pangkat rendah ah ha, ni pangkat corporal tiba-tiba pangkat -tiba corporal ah ha, yang ini pangkat tinggi sikit GA sebab dia tak bertindih the thing is kalau kita tengok retracement dia sampai tak 50 Hampir nak sampai. Tak sampai. Hmm, tak apa. Kalau dia sampai, itu juga diagonal. Uh, itu impas biasa. Di sini kita dah boleh menunjukkan mana satu. Nampak tak macam mana anda nak buat kalau anda nak buat uh, currency map. Jadi, anda nak buat currency map. Jadi, GA, Euro, AUD tengok eh. Kita tahu GM ni lebih lebih trending. Macam mana kita tahu? Sebabnya kita nampak daripada sudut pegangan lekuk tiga dia. Okay. Anda ada inilah ha. inilah dia macam mana anda grade-kan dia Ha, dengan dengan melihat kepada jenis struktur dia. Anda lihat lekuk tiga dia. Anda lihat pegakan lekuk tiga dia dan perbezaan di antara bila empat ni retrace Bila empat ni retrace, empat ni retrace, kalau anda katakan ini satu, dua, tiga, dan empat. Bila empat ni retrace. Anda ambil Fibonacci. Ah, di sini anda kena gradekan. Eh? GA atau GN yang lebih laju. Tarik. Okey. Ini 23.6. Itu GN. GA. Retracement. Kita tarik fibo retracement dia. Ini 38.2. So, daripada sudut strukturnya, mata wang yang yang lebih kuat daripada sudut ranking NZD, diikuti oleh AUD, diikuti oleh Euro. Dan diikuti oleh GBP seterusnya itu daripada sudut grading kedua-dua ni akan saling bertukar bayangkan yeah. kalau anda buat untuk mata wang uh, untuk satu kumpulan dolar faham anda boleh buat benda ni untuk kumpulan Anda lihat struktur yen pair pun boleh, dolar pun boleh, euro US dollar pun boleh. Di mana tempat reset dia? Daripada tempat reset eh? ni tempat reset dia. Jadi sini tempat reset dia. Inilah. Ini yang kita guna pakai. Inilah distribution system kita. So kalau anda pergi kepada lower time frame contohnya, bayangkan anda boleh anda boleh menggabungkan kumpulan mata wang lemah dengan kumpulan mata wang kuat. Ini adalah low kita semasa. Euro US dollar. Okay, Dan anda pergi kepada lower time frame daripada dua ni. Daripada dua ni Nampak? Ni tak ke bawah rupanya. Naik ke atas ni. Dan <laughs> anda lihat kepada jenis struktur di sini. Struktur yang lengkap. Ada eh. Anda tengok jenis struktur di sini. Ini adalah impuls biasa. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ini impuls biasa. Kita bandingkan Euro US Dollar dengan GU. Low yang sama ini tadi Low yang sama ini tadi kan eh? Ini nampak Satu, dua, tiga Daripada ni ke? Daripada sini Jalih Sekali lagi so, Saya gunakan yang benda yang tengah berjalan eh? Iaitu GA Dan GN Apa beza dia? lekuk 4 dia tengok lekuk 4 dia lekuk 4 kat sini retrace lekuk 3 tak sampai 38.2 bet structure trend GA lekuk 4 dia retrace lebih daripada 38.2 jadi di antara AUD dan NZD mana lebih kuat NZD lebih lebih kuat kan sebab GN jatuh lebih laju retrace dia pun sikit berbanding dengan GA. Faham tak? Kita tengok struktur terkini. Complete struktur terkini. Kenapa kita tengok kat sini? Ini satu cycle. Faham tak? Ini mini cycle. Ini satu mini cycle yang lengkap. Sentiasa lihat struktur lengkap. Ini maksudnya anda dah ada kalau anda nak pergi kecil-kecil-kecil, eh? anda boleh buat sampai saat pun boleh. Ini structure lengkap. Ini basically adalah 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Ini. Faham? Retracement dia lebih 38.2. Now, GN. Ini structure lengkap. Ini structure lengkap dia. Eh? Retracement dia tak sampai 38.2 Jadi New Zealand Dollar lebih kuat Faham? Jadi kalau anda nak trade Saya so akan AUD ada setup NZD ada setup Saya akan pilih NZD Anda boleh gunakan juga New Zealand Dollar dengan AUD kat sini eh dengan AUD kat sini. Tengok, untuk AUD kat sini, dia ber, dia dia diagonal. New Zealand dollar kat sini, dia adalah impulse. Kita ada separation. Nampak? Jadi kalau ini retrace, anda nak trade New Zealand dollar. Anda tak nak trade AUD. eh dah ada contoh dah ada kat sini lengkap lah pula ingat tak ada <laughs> dia dah sibuk tengok GNGA kan lupa tengok NU dengan AU <laughs> jadi daripada sudut rankingnya leading leading adalah New Zealand Dollar struktur dari sini Huh? Boleh? Nampak? Nampak tak kali? Ya, eh, kena zoom in lagi chat. Korang tengok pakai phone ke apa? <laughs> Ni ada separation. ah ha, dia dia tak dia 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 tak bertindih kat sini. Okey. AUD tak ada Ni ni ini apa entah jadi eh. <laughs> Faham cikgu nampak cikgu. Sendi mana kau pergi? Dah jauh dah kita cerita di sendi. <laughs> sendi masuk ke <itu> dua <laughs> Kang bagi kuis kan Ah <laughs> ha, tu caranya untuk anda nak cari apa leading. Apa yang kenapa penting? So kalau leading tu dah sampai resistance, dah sampai 100% yang uh, lepas ni kita tengok eh apa penggunaan dia. Kita tengok structure impulse dulu. Tak dapat nak masuk structure korektif ni. Eh. Ada banyak saya nak cerita. <laughs> Ada banyak lagi nak cerita. Ha ni dalam-dalam ni saya kata sesi kali ni anda jangan miss. Setiap sesi saya akan masukkan yang macam ni. Macam mana kita come with Currency hit lah Dalam penting kata Ataupun ranking Lepas tu anda pilih lah Apa Trade Bila ada trade Kepada structure impasif Anda nak trade Benda yang Leading Sama juga dengan saham kan Ah ha, pilih Lepas tu Dia pergi lagi ke tak Haa boleh tak masuk uh, Kita dah terlepas AUD uh, NZD contohnya Boleh tak aku nak masuk lain Haa tengok bila dia pergi tadi, NZD dah sampai tak 100%. 100%. Ah ha, lepas ni. Faham? Daripada structure ni tadi, katalah ada terlepas entry Alah lah. Okey, 2 minit cukup. Okay, Katalah ni NZD. <guluh> ni New Zealand dollar. okay? dan ini adalah AUD. Okey. Katalah ni NZD tadi kan. Satu, dua, tiga, empat ada separation. Dan lima. Okey. Kita sedang dalam fasa ini. Kita dalam fasa ini sekarang. Kita kat sini. Okey. AUD pula dia buat macam ni. Okey dia ber, dia bertindih. Okey. Jadi, di antara dua ni, NZD kuat lagi. Structure je pun. So, ini diagonal, ini impulse. Now, katalah berlaku correction dan dia, kita punya, kita punya ni tak trigger. Tak dapat. Tak dapat. <laughs> Kena bye-bye. Dia tak sampai. Lagi dua pip, Ah ha, dia tak sampai. AUD pula, dia turun kita tengah tidur kita tunggu kita tunggu Zul kata tunggu AUD aku tak letak lah AUD uh, AUD tapi AUD yang sampai ha, ni selalu berlaku <laughs> Rina selalu tak selalu kena tanya Rina kalau tak percaya Okay Ah ha, kalau ini berlaku ni selalu jadi kan lepas tu kat sini naik dia terus pergi kita kena bye-bye sini pun naik Lah. bawa mengucap bawa mengucap dua-dua naik dalam struktur impas Okey. kita sambung lepas ni uh, maghrib dulu uh, sambil tampil kodohan <laughs> kita sambung balik lepas ni mengenai cerita ni ha. Lah. ni penggunaan i, uh, penggunaan apa uh, leading concurrent dan juga lagging lepas ni kita masukkan struktur lagging ada tak lagging lepas ni kita tengok lepas ni jadi kita sambung lepas ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh